Sistem kuota Melayu dan Bumi Putra dalam pendidikan perlu dikekalkan bagi mengimbangi jumlah pelajar kaum itu di institusi pengajian tinggi. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, jika sistem itu tidak dikekalkan, ia boleh menyebabkan ketidakseimbangan atau tempang jumlah pelajar Melayu di IPT termasuk dalam jurusan tertentu. Baik, soalan tentang kuota. Saya sebut tadi beberapa prinsip dalam perlembagaan negara. Tetap menjamin peluang supaya anak-anak Melayu dan Bumi Putra itu diberikan tempat yang mampu bersaing. Ini kita kekalkan. Katanya semasa menjawab soalan seorang pelajar semasa program temu Anwar Kedah di Universiti Utara Malaysia UUM baru-baru ini.